ada orang akan minta syurga, ada orang minta dijauhkan syurga, dia dijauhkan neraka. Jadi kita ni minta masukkan aku dalam doanya. Semua sekali tadi itu. Simple, senang saja. Masukkan doa aku dalam doa bis dia yang tadi berdoa tu, yang ramai-ramai itu. Artinya bis kita tak payah lagi kan menyusun doa bis kita pada waktu itu. Sama juga kalau ani bis kita apply ataupun apply di Arafah pun boleh juga. Ya Allah, masukkanlah aku dalam doa orang yang berdoa pada waktu ini. Dimanapun bis kita berada, di Arafah kah, di Mina kah, di Makkah kah. Ini apa dipanggilnya lah, apa cara membuyuk Imam Ghazali. Cuma itulah lebih kurang. Okey, boleh bis kita apply ini, insya-Allah. Peringatan. Jika ada kemudahan sunat duduk di Muzdalifah hingga sampai terbit fajar dan semasa berada di Muzdalifah sunat membaca doa ni. Kalau ada chance lah duduk di sini, chance duduk di Muzdalifah, tapi selalunya tidak pernah ada. Bis kita hanya duduk di dalam bas saja. Boleh ya, dalam bas atau boleh bis kita membaca. Tapi kalau sekiranya bis kita jenis yang ayung membaca doa ataupun membaca semasa berada di dalam kenderaan, apa yang akan bisa kita hafalkan saja di sini ini saja. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan orang yang memohon kepadamu. Ini yang tepat itu saja. Tidak payah panjang-panjang itu. Kalau rasanya kalau bis kita masuk bas, tidak dapat membaca, kadang-kadang orangnya kalau membaca di dalam kereta ayung, termasuk diri sendiri juga. Diri sendiri pelaku sebenarnya. Membaca ini dapat, membaca sedikit panik. Jadi macam mana caranya? Ambil saja secara yang poin dia pasar di sini, yaitu maka masukkanlah ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan yang memohon kepadamu. Itu saja tu. Itu yang pentinglah. Okey. Jadi di Muzdalifah ada banyak cerita. Ia melintas saja pada waktu tengah malam. Apa yang penting lagi satu ialah bis kita berehat sebelum berjalan. Itu penting. Ini selalu saya tekankan, semasa berada di Arafah itu bis kita kalau boleh ambil masa sedikit untuk berehat. Bila-bila masa sebelum berangkat, berehatlah. Pasal selepas ini sekarang, okey, mungkin keadaannya di Arafah itu, kalau contohlah di keadaan semasa nyaman di Arafah itu, selesa tempatnya, apa semua, bis kita pun lalai dengan keselesaan apa semua. Sekali okey, di Muzdalifah pun lancar. Tahu-tahu lepas ini tawaf, sa'i, tahallul. Okey, betul okey. Sekali sampai ke Mina, Allah, jauh lagi berjalan. Di Mina ni cabaran yang paling besar sekarang, insya-Allah. Ini rukun yang wajib haji yang kedua. Tadi berniat ihram di miqat, yang kedua bermalam di Muzdalifah, dan yang ketiga melontar jamrah al-aqabah. Melontar jamrah al-aqabah. Di mana ni? Nama tempatnya Mina. Nama tempatnya apa? Mina. Sekarang saya jadi ada menyusunkan, insya-Allah. Jadi jamrah al-aqabah ni kalau di Mina ni, ia ada 3 jamarat, ada 3 jamrah lah, 3 tiang, ada 3 tiang. Yang besar, yang damin, yang apa namanya ini sederhana. Ia bermula yang damin dulu, baru yang sadar, baru yang besar. Okey. Yang besar ini dipanggil jamrah al-aqabah, jamrah al-aqabah, ataupun dipanggil juga jamrah al-kubra. Jadi jamrah al-aqabah ini nanti sekarang masa 10 Zulhijjah, selepas bis kita tawaf, sa'i, tahallul, bis kita akan berangkat ke Mina. Sampai di Mina tu pada 10 Zulhijjah, bis kita akan melontar jamrah al-aqabah ini saja. Jamrah al-aqabah ini satu ini saja. Jangan indah yang satu sama yang kedua tu tadi. Jadi yang ke jamrah al-aqabah ini, bis kita akan jamrah yang damit sama yang sadar tu, bis kita akan lintasi. Lintasi dulu, bis kita akan menuju ke jamrah al-aqabah. Habis selesai melontar jamrah al-aqabah, balik semula. Besok lagi sambung. Besok lagi sambung. Berapa biji batu? 7 biji batu sahaja. 7 biji. Jangan lebih, jangan kurang. 7 biji batu. Okey? 7 biji batu. Jadi waktu melontar, masuk waktu melontar jamrah al-aqabah
yang pertama sesudah berlalu tengah malam. Okey. Sebab itu selepas daripada Muzdalifah ada dua perjalanan, ada dua golongan. Okey, kalau kita tadi boleh katakan dua golongan, okey kita pakailah dua kumpulan ataupun dua kumpulan. Satu kumpulan ataupun satu jemaah haji, bukan Brunei ya, Brunei lain. Okey. Brunei akan semua sekali akan berangkat menuju ke Mekah selepas daripada Muzdalifah. Semua. Makanya saya akan bercerita saja secara umum. Jemaah haji seluruh dunia akan terpecah dua. Satu ia akan berangkat ke Makkah, ada yang akan berangkat ke Makkah lepas daripada Muzdalifah, dan ada juga yang akan berangkat terus ke Mina. Dua tempat. Tapi Brunei secara spesifiknya Brunei, secara khususnya Brunei, katakan ke Makkah sahaja. Suatu ni kalau kita lihatnya sesudah berlalu tengah malam, artinya selepas daripada Muzdalifah tu kita ni boleh terus ke Mina dan melontar ni boleh. Tapi beberapa tahun kebelakangan ni Brunei mengambil keputusan untuk indah ke Mina tapi terus ke Makkah. Jadi pada lazimnya pada 10 Zulhijjah selepas salat zuhur atau asar, jemaah haji akan menuju ke Mina dan terus diturunkan di kemah-kemah penginapan di Mina. Jemaah haji akan dibawa secara berkumpulan pergi ke Jamrah Aqabah bagi membuat lontaran Aqabah sebanyak 7 biji batu sahaja. Okey. Di sini sebutnya terus diturunkan di kemah-kemah penginapan. Ini mesti diuraikan sedikit lah. Beberapa tahun kebelakangan ini jarang bas-bas ini dapat masuk ke depan kemah Kedani. Jarang. Kalau ada pun itu rezeki daripada Allah Ta'ala lah. Tapi jarang akan dapat masuk depan kemah. Bas ini jarang akan dapat masuk ke depan kemah Kedani Brunei. Jadi selalunya ia akan turun, mungkin kita akan berjalan batis 1 kilo lebih, 1 kilometer lebih, dengan membawa barang-barang ketani. Sewaktu dinasihati, bawalah barang-barang seperlunya sahaja untuk bermalam 2 malam 3 hari. Kalau boleh bawa beg sikut atau cukup, atau saya bawa cukup. Faham? Beg sikut atau kalau ketani beg sikut atau kalau dapat dimuatkan barang-barang ketani itu, kalau dapat muat, lagi-lagi mungkin boleh lah. Ini selalunya banyak sedikit. Kalau dapat muat beg atau beg beg sikut atau untuk cukup 2 malam 3 hari ataupun 3 malam 4 hari, bawa beg sikut saja. Pasal memudahkan pergerakan petani. Kalau bis kita bawa beg lagi satu, ngalih lagi tu bukit apa itu ni, apa semua itu ni, bisa bawa beg sikut. Pasalnya juga kalau orang yang sekarang keluar daripada nafar awal ini maksudnya pada 12 Zulhijjah yang keluar. Pada waktu itu nafar awal ini jalan masih tutup, kebanyakan jalan masih tutup. Jadi apa yang selalunya travel agent buat, bis kita akan menuju ke tempat jamarat tadi, melintasi jamarat tadi dengan membawa beg. Jauh sedikit ini berjalan. Diorang akan menunggu pas-pas akan menunggu di sebelah sana. Jamarat tadi, jamarat 3 tiang, bis kita akan lintasi balik. Ini belum melontar atau melintas saja. Tapi ada juga yang mengambil inisiatifnya, melontar ke tadi dulunya, harus ke tadi balik. Jadi kalau bis kita bayangkan cuma tu, bis kita kalau membawa bag luggage,